Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wa thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertamanya, marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan segala limpah pemberian Allah kepada kita semua. Dengan kehidupan kita ini sendiri, dengan kesihatan kita, dengan pelbagai nikmat yang tersangat banyak, yang tak terhitung banyaknya. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. La tuhsuha, tak dapat dikira hitung. Cuma apa yang kita boleh perbuatkan adalah syukur dengan sebenar-benarnya. Syukur dengan sebenar-benarnya, tidak hanya dengan perkataan, tetapi syukur dengan sebenar-benarnya juga dengan segala amal anggota kita, dengan segala tingkah laku perbuatan kita, yang mana kesemua tersebut mestilah selari dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Barulah kita ini benar-benar bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi insya-Allah muslimin muslimat yang saya kasih sekalian, pada malam ini kita akan sama-sama teruskan mengambil nasihat, pelajaran, pengajaran daripada hadis-hadis Rasul dan juga ayat-ayat Al-Quran. Mudah-mudahan insya-Allah menjadi jalan dan juga sebab untuk Allah Subhanahu wa taala terus mengekalkan kita semua, meletak kita semua di atas jalan-jalan kebaikan ini. Dan yang paling penting, biarlah sehingga akhir usia hayat kita, kita tidak mahu kebaikan ini hanya setakat ini sahaja, tetapi biar berterusan selama-lamanya sehingga habis nafas nyawa kita, kembali kita semua kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala kasih dan juga redha kepada kita. Mudah-mudahan insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baiklah muslimin yang dirahmati Allah, pada malam ini kita akan melihat pelajaran yang kedua daripada kitab ataupun buku Petunjuk Nabawi bagi Hati. Dalam pertemuan bulan lepas ke 2 bulan lepas macam tu, saya tak ingat dah, kita telah melihat perbincangan berkaitan ujian dengan nikmat, ujian dengan kesenangan. Kita dah tengok muslimin yang dirahmati Allah. Jadi pada malam ini, dalam pelajaran yang kedua ini, kita akan melihat ujian dengan musibah pula. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya, kesenangan, kesusahan, kedua-duanya adalah ujian. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala ada sebutkan juga di dalam surah Al-A'raf ayat 168. Di akhir ayat tu, Allah menceritakan tentang bagaimana Yahudi ini, mereka ini dipecah-pecahkan dan mereka ini diuji.
wa balawnahum bil hasanati was sayyiat. Ya, mereka ini tadi, Yahudi ini diuji dengan kebaikan, dengan kesenangan, dan diuji juga dengan keburukan, dengan kesusahan. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi ujian ini sifatnya berbentuk kesenangan, juga berbentuk kesulitan, kepayahan. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi insya-Allah pada malam ini yang kita nak bincangkan, dan dalam buku kitab kita ini perbincangannya sangat panjang lebar dalam perkara berkaitan dengan ujian musibah ini. Insya-Allah kita cuba lihat ya setakat mana yang kesempatan. Baik. Kita mulakan dengan suatu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, yaqulu Allah Ta'ala, hadis qudsi, ma li'abdil mu'mini 'indi jazaa'un idza qabaltu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa al-jannah. Diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, berfirman Allah Ta'ala, tidak ada balasan di sisiku bagi hamba-Ku yang beriman apabila aku mematikan orang yang dikasihinya di dunia, kemudian dia mengharapkan keredaannya, yakni keredaan Allah, kecuali memperolehi syurga. Maksudnya, tak kala kita ini diuji dengan kehilangan orang tersayang, tak kiralah orang tua kita ke, pasangan hidup kita ke, anak kita ke, ya, ataupun kawan baik kita ke, muslimin dan rahmati Allah, mati. Mereka ini mati, meninggalkan kita. Lalu kita tidaklah orang kata bersedih sampai peringkat seumpama tak boleh terima kenyataan. Oh, saya tak boleh terima dia meninggalkan saya. Oh. Sebaliknya, redha. Kan? Redha. Lalu apa Allah Ta'ala beritahu? Bagi orang demikian, baginya adalah syurga. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya. Ini sebagai muqaddimah untuk perbincangannya. Dibawakan hadis berkaitan matinya orang yang kita kasih. Kenapa muslimin yang dirahmati Allah? Kerana matinya orang yang kita kasih ini adalah suatu perkara yang sangat berat sebenarnya. Kan? Sangat berat. Mati pasangan, mati ibu bapa, mati anak. Oh, sedih. Kita akan benar-benar terasa kehilangan. Muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Okey. Kita teruskan. Muslimin yang dirahmati Allah. Bila menyebut tentang ujian, musibah, ya, pada malam ini khususnya ujian berupa musibah. Bila disebut musibah, biasa kita akan rujuk kepada perkara-perkara yang menyebabkan kesedihan, kesusahan, ketidakselesaan. Itu musibah. Muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Yang pertama sekali, muslimin yang dirahmati Allah, kita nak kena ingat bahawasanya musibah adalah sunnatullah. Musibah adalah perkara yang memang akan ada dalam kehidupan kita. Tak ada siapa boleh elak tentang perkara ini. Memang ada. Ia adalah sunnatullah. Muslimin yang dirahmati Allah. Bahkan kalau dalam surah Al-Mulk itu sendiri kan, yang kita baca pada setiap malam tu kan, di awal-awal tu pun Allah dah sebut, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bahkan kehidupan kita itu sendiri pun, muslimin yang dirahmati Allah, kehidupan kita ini sendiri juga adalah pentas ujian. Hidup ini suatu ujian. Muslimin yang dirahmati Allah. Ujian untuk melihat sama ada
kita ini layak ataupun tidak untuk mendapat sebesar-besar nikmat di akhirat kelak. Ya, muslimin dan rahmati Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 155. Allah sebutkan bagaimana? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Dan sungguh kami akan berikan cubaan kepadamu dengan sedikit ketakutan. Macam sekarang ni kan, kita sedang diuji sebenarnya, muslimin yang dirahmati Allah. Kan? Dah 2 tahun pun kita diuji, khususnya dengan wabak penyakit COVID ini tadi. Kita berada dalam keadaan risau dan takut. Kan? Sebab itu ke mana-mana kita pergi pun pakai mask. Kita buat distancing, penjarakan, kerap cuci tangan dan sebagainya. Usaha ikhtiar kita. Dek kerana nak menjaga diri, risau. Kok-koknya dijangkiti. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi, sedar tak sedar, hari ini realitinya kita sedang diuji. Cuma kan, muslimin yang dirahmati Allah, saya nak kaitkan juga, kalau kita lihat pada ayat surah Al-A'raf 168 itu tadi, di akhir ayat Allah Subhanahu wa taala sebut bagaimana la'allahum yarji'un. Ya, ujian-ujian ini sebenarnya muslimin yang dirahmati Allah, Allah datangkan untuk apa sebenarnya? Untuk kita ini, supaya kita ini kembali kepada Allah. La'allahum yarji'un. Itu sebenarnya. Dan samalah juga kalau kita lihat dalam surah Rum ayat 41. Pun sama juga di akhir ayat tu Allah Subhanahu wa taala sebutkan la'allahum yarji'un. Muslimin yang dirahmati Allah. Kalau surah Rum ayat 41 tadi, mungkin kita boleh ambil iktibar dengan peristiwa banjir yang berlaku dalam sebulan yang lepas. Sebab dalam ayat 41 tadi Allah Taala sebutkan bagaimana zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Kan, nyata kerosakan di darat dan juga di lautan. Ya, muslimin dan rahmati Allah. Kalau kita lihat kepada peristiwa macam banjir baru ni, ya, sangat nyata kepada kita kerosakan berlaku. Adanya saudara-saudara kita yang kehilangan harta benda, yang hilang tempat tinggal, hilang ahli keluarga, masya-Allah. Nyata kerosakan ini. Muslimin dan rahmati Allah. Dan kerosakan-kerosakan ini juga Allah Ta'ala sebutkan ianya berlaku kerana apa? Tangan-tangan manusia itu sendiri. Puncanya tangan manusia itu sendiri. Muslimin dan rahmati Allah. Mungkin orang-orang yang ada belajar pasal ilmu geografi, ilmu alam apa semua, mungkin mereka boleh berceritalah kenapa perkara-perkara macam ini boleh berlaku. Muslimin dan rahmati Allah. Kan? Ya. Dan pada satu sudut lain juga, pada ayat 41 tadi, kerosakan yang dimaksudkan di sini juga, kalau kita lihat dalam kitab-kitab tafsir muslimin yang dirahmati Allah, yang dimaksudkan juga kerosakan di atas muka bumi tidak lain tidak bukan adalah maksiat. Bila sebut kerosakan di muka bumi, maksiat. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi siapa pelaku maksiat? Kitalah manusia. Dan pada hari ini maksiat berleluasa. Cuma bezanya pada hari ini kebanyakan perkara-perkara mungkar ini berlaku di alam maya. Dia canggih sikit. Dia tak ada lagi dah. Mungkar ini berlaku depan mata kita terang-terang macam ni, tak ada. Tapi mungkar ini banyak berlaku, khususnya ni di tangan-tangan kita muslimin yang dirahmati Allah.
Kalau anak-anak muda kita, Masya Allah, dengan pelbagai aplikasi media sosial yang macam-macam. Bukanlah kita nak jadi anti kepada kemajuan dan pembangunan, itu tidak. Tetapi aplikasi-aplikasi ini banyak disalahgunakan. Muslimin yang dirahmati Allah. Apatah lagi zaman hari ini, kalau bercerita pasal media sosial ni, orang duk mengejar apa? Mengejar like dan juga view. Jadi dek kerana nakkan banyak like dan juga view ni, macam-macam mereka buat. Ya, muslimin yang dirahmati Allah. Jadi mungkar pada hari ini banyak je. Banyak. Jadi inilah kerosakan. Lalu refleks kepada kerosakan yang bersifat mungkar, ingkar kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, maka yang kerosakan fizikal yang nyata itu juga kita boleh ambil iktibar. Kok mungkin ini juga sebagai suatu teguran daripada Allah. Teguran untuk apa? Di akhir ayat tu, la'allahum yarji'un. Juga Allah nak kita kembali pada Allah. Muslimin yang dirahmati Allah. Tapi kan, kalau saya melihat secara umum, nilai kembalinya kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala tidak berapa ketara. Muslimin yang dirahmati Allah. Ukuran saya masjid surau. Itu saja. Ya. Bukanlah saya nak katakan bila orang tak mari masjid surau tu mereka tak semayang. Ya, mereka semayang. Ya. Cuma alangkah indah dan baiknya kalau dapat kita sama-sama penuhkan rumah Allah Ta'ala ini. Ya. Waktu subuh sebagai contoh penuh. Umpama solat Jumaat. Cantiknya setiap waktu penuh. Masya Allah. Andailah nilai kembali ini kita usahakan, kita tunjukkan, kita bersungguh-sungguh, kita pakat kumpul ramai-ramai di masjid surau, berdoa sama-sama, bermunajat sama-sama, insya-Allah mudah-mudahan segera Allah Ta'ala angkat dan juga hilangkan segala kesulitan, kepayahan pada hari ini. Tapi inilah realitinya. Ya. Yang hadir masjid surau inilah yang dah sedia baik dah. Ya, yang dah sedia semakin hari ya semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya, jadi sama-sama ya kita sebarkan mesej supaya apa yang berlaku dalam kehidupan kita pada hari ini jadikanlah ianya sebagai iktibar untuk kita semua, jalan untuk kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Lagi apa Allah Ta'ala uji dengan ketakutan, dengan kelaparan, kekurangan harta. Ini ayat 155 tadi ya, surah Al-Baqarah tadi. Kehilangan jiwa, buah-buahan. Ini juga sebagai kata simbol kepada harta juga. Dan akhirnya Allah Ta'ala sebut bagaimana? Dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi dalam kita berhadapan dengan musibah-musibah ini, muslimin yang dirahmati Allah, asasnya sabar. The first thing adalah sabar. Ya, kenapa penting sabar? Sebab sabar ini akan mengawal, memandu kita supaya tidak melakukan perkara-perkara di luar batas. Itu yang penting, ada sabar. Bila seseorang tu ada sabar, bila berlaku sesuatu musibah, maka mereka akan mencari jalan penyelesaian yang benar, jalan penyelesaian yang tidak bercanggah dengan syariat. Itu penting ada sabar. Kalau tak ada sabar, muslimin yang dirahmati Allah, macam-macam boleh berlaku. Kan? Ya, sebagai contoh,
kok tiba-tiba dalam situasi gawat ini kena berhenti kerja sebagai contoh. Kan? Dah pening kepala, tak tahu nak buat apa. Kereta nak kena bayar, rumah nak kena bayar, taska anak nak kena bayar. Kan? Duit simpanan tak ada. Nampak? Dalam situasi ini, kalau tidak sabar, macam-macam kita boleh buat. Jual ketum pun boleh. Kan contohlah. Ya. Seluduk rokok pun boleh. Kan? Janji boleh buat duit. Janji boleh buat duit. Tak kira dah apa. Ini yang kita tak nak. Muslimin dan rahmati Allah. Ini pentingnya ada sabar. Ya, ini pentingnya ada sabar. Tak kala kita berhadapan dengan ujian, musibah. Sama juga kereta kita baru beli, keluar showroom, terus kena langgar. Nak kena ada sabar. Kalau tak ada sabar, silap-silap kita keluar daripada kereta, kita pelangkung je orang yang langgar kereta kita tu. Kan? Kita pelangkung ke, kita maki ke. Walhal perlakuan tersebut tidak memberi apa-apa manfaat pun. Bumper yang robohlah juga. Kan? Bumper kereta kena langgar, roboh. Adakah kita keluar maki-maki, dia elok balik? Tak. Kekal macam tu je lah. Muslimin dan rahmati Allah. Ya? Baik. So jadi, sabar. Allah beritahu berita gembira untuk orang-orang yang sabar. Baik. Muslimin dan rahmati Allah. Itu satu. Ya, kita kena ingat ya, musibah adalah sunnatullah. Memang akan ada dalam kehidupan kita. Yang kedua, muslimin dan rahmati Allah, kita nak kena ingat juga, musibah tidaklah semestinya suatu pembalasan dan juga penghinaan. Bukan. So, jangan kita mudah-mudah nak simply bila tengok orang kena musibah je, terus kita kata, engkau banyak dosa macam tu lah. Kita siapa nak hukum orang banyak dosa dan sebagainya? Kita siapa? Kan? Bukan kerja kita nak kata patutlah engkau kena hina. Patutlah hidup engkau susah. Engkau banyak dosa. Engkau ni pelaku maksiat. Boy. Kan? Tak usah kata orang lah, muslimin dan rahmati Allah. Sebab kita tak tahu pun apa sebenarnya yang tersirat di sebalik yang tersurat. Sebab kalau di sini Allah Ta'ala sebut dengan jelas, musibah ini bukan bermakna penghinaan semata-mata. Bukan. Bukan suatu pembalasan semata-mata. Bukan. Ini kita boleh temukan dalam suratul Fajr ayat 16 dan juga 17. Yang selalu juga kita baca tu kan. Yang Allah Ta'ala sebut, wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan kalla. Allah jawab dah. Bukan. Ya. Adapun sebaliknya, apabila Tuhannya mengujinya lalu membatasi rezekinya, maka dia berkata, Tuhanku menghinakanku. Kalla, sekali-kali tidak. Bukan. Ya, bukan. Muslimin dan rahmati Allah. Bukan semata-mata suatu kehinaan, suatu pembalasan. Banyak rahsia lain lagi di sebalik ujian musibah itu tadi. Muslimin dan rahmati Allah. Ya, dan juga jangan sekali-kali kita berputus asa. La taqnatu mir rahmatillah. Jangan putus asa dengan rahmat Allah. Rahmat Allah sangat luas. Kasih sayang Allah sangat luas. Muslimin dan rahmati Allah. Yang penting kita senantiasa ingat Allah, itu je. Ingat Allah, insya-Allah. Insya-Allah kita sentiasa beroleh kebaikan daripada Allah Ta'ala. Masalah kita sekarang, bila diuji, kita mudah nak lupa Allah. Ya, especially uji dengan kesenangan lah. Tapi kalau uji dengan kesulitan, kebiasaannya orang kita ni, alhamdulillah, bila ada musibah sikit je, dia cari Tok Imam. Tok Imam buat solat hajat, Tok Imam buat doa selamat. Okeylah tu, alhamdulillah.
Sikap tersebut alhamdulillah bagus. Cuma yang tak bagusnya, bila Allah dah hilangkan segala kesulitan kepayahan tersebut, lupa Allah pula. Ini yang tak bagusnya. Ini yang kita nak kena baiki, ya, muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Jadi sekarang kita lihat apa sebenarnya yang tersirat di sebalik setiap ujian musibah itu tadi. Apa sebenarnya yang Allah Subhanahu Wa Taala nak beritahu kepada kita, muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Yang pertama sekali, muslimin yang dirahmati Allah, musibah itu sendiri bertujuan untuk menguji dan juga sebagai bukti. Bukti kita ini benar-benar beriman ataupun tidak. Ini kita boleh lihat antaranya apa yang Allah Ta'ala sebut di awal-awal surah Al-Ankabut. Ada Allah Ta'ala sebut, ya, apakah kita ini hanya mengaku saja beriman tapi tak diuji? Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi nak benarkan iman kita ni kena uji. Nak mengesahkan iman kita ini mesti diuji. Muslimin yang dirahmati Allah, ya. Baik. Itu yang pertama, muslimin yang dirahmati Allah. Yang kedua, ini yang kita boleh katakan kasih sayang Allah itu ada, walaupun pada zahir kita lihat kesulitan, kepayahan, kesedihan, kesengsaraan, tapi sebenarnya muslimin yang dirahmati Allah, di sebalik apa yang kita lihat itu sebenarnya ada kasih sayang Allah. Walaupun Allah datangkan kesulitan, kepayahan, ada kasih sayang Allah. Dalam bentuk bagaimana? Ini dia. Ujian musibah ini juga sebenarnya muslimin yang dirahmati Allah, yang paling besar sekali lah, yang pada saya yang kita pegang betul-betul supaya kita boleh sabar dengan setiap ujian yang Allah datangkan, iaitu untuk membersihkan dosa. Dan di sini sidang jemaah yang saya kasih sekalian, jangan bajet perasan tak ada dosa. Kan? Kok tiba-tiba dia pening kepala fikir, apa lagi dosaku ni sebenarnya? Amboi. Kan? Apa lagi dosaku ni? Semayang rajin dah, puasa rajin dah, baca Quran rajin dah, sedekah rajin dah. Apa lagi dosa? Tak tahulah saya. Kalau ada orang perlu fikir macam tu, ya, harapnya tak ada lah. Jangan perasan kita ni tak ada dosa. Muslimin yang dirahmati Allah, An-nas khata'un. Kan Rasul dah bagi tahu manusia ni salah. Ada salah. Yang tak ada salah, tak ada dosa ni Rasul je, maksum, dipelihara. As long as kita ini bukan Rasul, dosa ada. Muslimin yang dirahmati Allah, ya. Sebab itu kita banyakkanlah taubat, istighfar. Hatta Rasul yang maksum itu pun taubat, istighfar. Ada riwayat sebut 100 kali sehari, ada riwayat sebut 70 kali sehari. Jadi kita ni lagilah banyak dosa, muslimin yang dirahmati Allah. Jadi ujian musibah ini datang untuk bersihkan dosa, muslimin yang dirahmati Allah, ya. Baik. Jadi apa istimewanya bila Allah Ta'ala datangkan musibah untuk bersihkan dosa kita? Istimewanya muslimin yang dirahmati Allah, sebesar mana susah ataupun azab kat dunia ni, masih tak dapat nak menandingi dahsyat dan azabnya di akhirat besok. Tak dapat. Apa yang ada kat dunia ni, payah kat dunia ni, hanya secoet sangat jika nak dibandingkan dengan azab di akhirat besok. Muslimin dan dirahmati Allah, azab di akhirat besok kita tak tertanggung.
Sebab itu dalam ayat-ayat Quran ada Allah rakamkan, ada yang minta balik semula ke dunia, ada yang nak lari daripada neraka. Boleh lari? Tak boleh. Yang nak lari daripada neraka ni, yang selalu juga imam kita baca pada pagi Jumaat tu kan. Ya, dalam surah Sajadah tu, page yang ke-11 tu, bawah tu. Kan? Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Kan? Nak lari, tak boleh. Campak balik semula dalam tu. Muslimin yang dirahmati Allah. Nak gambarkan azab akhirat ni dahsyat. Dan sama juga Allah Ta'ala sebut dalam surah Qalam ayat 33, kadzalikal azab wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Demikianlah azab di dunia. Ya, betul. Kat dunia ni ada juga azab, kita tak nafikan. Ada sengsara kat dunia ni, kita tak nafikan. Memang ada. Dan kita rasa pun. Ya, tapi Allah sebut bagaimana? Dan sesungguhnya azab akhirat itu lebih besar sekiranya kamu mengetahuinya. Tak dapat disangkal lagi, muslimin yang dirahmati Allah. Keadaan di akhirat, azab di akhirat ini jauh lebih dahsyat. Jadi bila kita fikir macam tu, kita akan ada rasa apa? Syukur baliklah. Kan? Maksudnya kita susah, tapi dalam susah tersebut masih lagi kita ingat, ya Allah, kan? Ya, semoga dengan kesulitan, kepayahan ini, ya Allah, Kau gantikanlah kebaikan untuk aku, ya Allah. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya. Kemudian di sini disebutkan nas-nas ataupun dalil-dalil tentang pembersihan dosa-dosa dengan sebab pelbagai musibah amat banyak sekali. Antaranya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Rasul kata apa? Musibah dan bala akan sentiasa menimpa orang mukmin lelaki mahupun perempuan. Memang akan ada. Kita akan diuji. Muslimin yang dirahmati Allah. Sama ada pada dirinya, anaknya dan hartanya. Segenap ceruk, segenap sudut kita akan diuji. Muslimin yang dirahmati Allah. Sehingga ia menemui Allah dan tiada lagi di atasnya sebarang kesalahan. Muslimin yang dirahmati Allah. Pada satu sudut kan, dengan banyak ujian tu, patut-patutnya kita boleh terima, redha. Kenapa? Allah sedang bersihkan dosa-dosa kita. Allah sedang bersihkan dosa-dosa kita. Ya. Dan akhirnya kita balik kepada Allah dalam keadaan tiada lagi sebarang kesalahan untuk Allah Ta'ala balas di akhirat. Muslimin yang dirahmati Allah. Dan sabda lagi Nabi SAW juga diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Dia kata bagaimana? Apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghendaki kebaikan kepada hamba-hambanya, dipercepatkan balasannya di dunia. Dan apabila dia, iaitu Allah, menghendaki kepada hambanya keburukan, dia menahan balasan siksa terhadap dosanya di dunia sehingga dia menyempurnakannya pada hari kiamat. Muslimin yang dirahmati Allah. Maksudnya apa ni? Bila kita ditimpa ujian, musibah, kesulitan, kepayahan, kita ingat balik, sebenarnya Allah nakkan kebaikan untuk kita di mana? Akhirat. Jadi kita jangan jealous lah. Bila tengok, orang tu tengok macam tak semayang, tapi senang je kehidupan dia. Orang tu nampak macam tak puasa, berjudi, kaya raya je kehidupan dia. Aku ni semayang rajin, baca Quran rajin, tapi Allah macam-macam ujian. Tak apalah. Kan? Sebab yang pasti, taat kita itu tadi, sabar kita itu tadi, Allah akan balas. Dan mereka yang ingkar pula, pasti juga Allah akan balas. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi buat apa kita nak macam
Ish, kalau macam tu aku nak jadi jahat jugalah. Allahu akbar. Jangan fikir macam tu. Ya, muslimin yang dirahmati Allah. Orang lain nak jahat, nak buat mungkar, itu dia punya pasal. Yang penting kita jaga diri kita. Ini pun di antara sikap ya, orang-orang kita juga pada hari ini, muslimin dan dirahmati Allah. Ini khususnya kalau saya tengok dalam konteks rumah tangga lah. Pengalaman saya di bahagian perkahwinan dulu, jadi pegawai runding cara ni, banyak juga kes-kes yang saya terima, macam suami isteri kan, tak kira lah pihak mana yang salah sekalipun, ya, tapi yang biasa saya jumpanya, yang salahnya pihak suami lah biasanya, dari sudut dia tak jalankan tanggungjawab dan sebagainya. Ya, jadi betul perlakuan ini tak salah. Cuma yang menjadi isu sekarang di pihak isteri. Dia kata apa? Ustaz, kalau dah suami saya boleh macam tu, takkan saya tak boleh nak buat macam tu juga. Ini masalah. Suami buat salah, jadi dia nak menyelesaikan masalah suami buat salah tersebut dengan dia pun buat salah juga. Tak betul. Sangat tak betul. Yang suami ke isteri ke nak buat salah, itu dia punya hal. Tanggungjawab kita, ya, nasihat. Tak betul ni. Salah ni awak buat macam ni. Itu sepatutnya. Bukannya kita counter balik dengan salah juga. Tak selesai masalah. Bahkan lagi buruk silap-silapnya. Muslimin dan rahmati Allah. Banyak juga hari ini. Dia nak buat salah, dia menyandarkan pada salah orang lain. Dia boleh buat, takkan aku tak boleh buat. Tok imam pun menipu, takkan jemaah makmum tak boleh menipu. Apa kena mengena? Contoh sajalah, kan? Ustaz pun tak betul. Habis tu, biarlah dia pun tak betul. Takkan sebab dia tak betul, kita pun nak buat tak betul juga. Muslimin dan rahmati Allah. Ya? Sebab pokok mana pun masing-masing ada kitab catatan amal masing-masing. So kita jaga diri kita, muslimin dan rahmati Allah. Samalah juga bila kita tengok orang yang melakukan mungkar, senang di dunia, tak apa, itu dia punya hal. Ya, yang penting kita tetap dengan taat patuh kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, baik. Lagi hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Abu Sa'id Al-Khudri, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhuma, seorang muslim tidak ditimpa sebarang keletihan, kesakitan, kesusahan, kedukaan, kepedihan mahupun kesedihan, sehinggakan sebatang duri yang menikamnya, kecuali Allah menghapuskan segala kesalahannya dengan sebab penderitaan tersebut. Letih kita pun Allah ampunkan dosa. Masya Allah. Kan? Letih. Allah penat nak balik kerja, nak datang masjid, tapi kita lawan juga. Datanglah juga. Allah ampunkan dosa. Muslimin dan rahmati Allah. Penat kita kerja pejabat, cari rezeki untuk keluarga, penat. Allah ampunkan dosa. Allah Akbar. Kalaulah kita dapat fikir macam tu kan, yang penat pun tiba-tiba jadi semangat balik. Kan? Tapi malangnya kita tak fikir macam tu. Saya sendiri pun macam tu lah juga. Kalau dah penat ni, kerjanya apa? Nak marah orang je lah. Kan? Tak tahu aku penat ni. Tak kerti tengok. Biasa macam tu lah kita. Kan? Bukannya nak ingat balik penat kita ini, Allah Ta'ala balas dengan keampunan dosa kita. Ya, muslimin dan rahmati Allah. Baik. Itu di antara hadis-hadis Rasul yang menceritakan bahawasanya ujian musibah ini tadi Allah Subhanahu Wa Taala nak bersihkan dosa-dosa kita, muslimin dan rahmati Allah. Kemudian satu lagi rahsia di sebalik ujian musibah ini tadi, iaitu di mana Allah Subhanahu Wa Taala nak mengangkat darjat kita sebenarnya. Kan? Kita dah sampai satu peringkat, ya, kita dah banyak taat, kita dah patuh pada Allah, lalu Allah datangkan ujian. Kita sabar, kita redha, semakin dekatlah kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, apabila diuji hamba-Ku dengan kehilangan dua matanya, lalu ia bersabar, maka ia digantikan keduanya dengan syurga. Syurga. Ya, syurga terus Allah Taala beritahu muslimin yang dirahmati Allah. Tapi pokok pangkalnya kena sabar. Sabar, redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, rasa itulah untuk pada malam ini, ya, beberapa perkara yang kita boleh lihat bersama dalam tajuk berkaitan ujian dengan musibah. Jadi mudah-mudahan insya-Allah dengan kita faham, dengan kita tahu perkara-perkara ini, mudah-mudahan tak kala kita diuji, kita mampu bertahan, bersabar, redha, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mudah-mudahan insya-Allah. Hari ini kita belajar saja supaya ke depan hari bila diuji kita boleh ingatkan balik diri kita bersama. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi cukup sekadar itu sahaja. Mudah-mudahan insya-Allah ianya memberikan kebaikan kepada saya sendiri dan juga sidang jemaah yang saya kasih sekalian. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billah.